بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الحبيب المصطفى ونبينا المجتبى نبينا وقدوتنا محمد بن عبد الله Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du Sambungan pengajian tafsir Tadabur ringkah kita kepada Suratul A'raf Suratul A'raf Ayat yang ke-65 Ayat 65 Juzuk yang ke-8 ha, Ayat 65 Ayat 65 Juzuk yang ke-8 kita akan pergi kepada kisah Nabi Allah Hud alaihi salam. Baca ayat dulu kemudian kita akan pergi insya-Allah. A'udzu <tuh> billahi samiil alim minasy syaithanir rajim. والى عاد اخاهم هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره افلا تتقون قال الملا الذين كفروا من قومه انا لنراك انا لنراك في سفاهه وانا لنظنك من الكاذبين قال يا قوم ليس بي سفاهه ولكني ولكني رسول من رب العالمين أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين أو عجبتم أن جاءكم ذكر من ربكم على رجل منكم لينذركم واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون Allahu Akbar Wa ila adin Akhahum huda Dan kepada kaum ad Kami mengutuskan saudara mereka Maknanya anak-anak mereka Orang kampung mereka Nabi Hud Hud berkata Wahai kaumku Sembahlah kamu akan Allah Allah Sebenarnya tidak ada Tuhan bagi kamu selain daripadanya Oleh itu Tidakkah kamu mahu bertakwa kepadanya Itu dakwah Nabi Hud Alayhi salam Kita tengok kepada perbincangan Dia panggil Ad Ad ni ada dua kumpulan Dia panggil Adanil Ula mana kumpulan ak yang pertama kumpulan ak yang pertama ni buah-buah dia ni besar-besar eh besar weh nak tahu besar mana ha ada alu lama tafsir kata dia kata buah-buah ak ni Allah Ta'ala sebut fil khalqi bastah fil khalqi bastah mana kejadian dia tu bukannya kecil eh kejadian dia besar siapa dia kata besar ulama tafsir ada riwayat mengatakan tanda dia apa? tawiluhum tinggi dia mi'atu zirak seratus hasta ha, besar mana satu hasta lebih pada sekaki kan seratus kaki tinggi ha, ni baru orang dia panggil gergasi ah ha, besar dia wa qasiruhum sittin hok dia hok pendek dia 60 hasta hok tinggi 100 hok gendah sikit 60 kita pun ada juga kan okay, orang ada orang naik kaki ada yang empat kaki ada tiga kaki panjang tinggi maknanya knek-knek Allah Ta'ala sebut dia ni Besar Zatul Ajsam Body dia besar ha, Zaman tu Pasal tu lah masyur dia orang ni Orang masyur dia dengan apa Dengan orang yang mempunyai kekuatan Kuat Gagah perkasa Main dengan ni ni ya, Pasal tu lah Besar mana uta-uta dia nak makan mesti benda besar juga nah kalau buta kecil pun ni apa kita makan burung eh tak dia kenyal nah ayam macam burung ha nak kata apa unta macam kambing lah unta dia besar ini eh uh, dia panggil kaum ad ad Allah hantar mari siapa dia nabi dia nama Hud nabi Hud Qabilah Ad adalah kaum kaum Nabi Hud ni min aqdamil umam. Di antara umat yang terawal wujud di atas dunia dan menghuni di atas muka bumi ni. Meko dalam tafsir Al-Munir ni kata mereka ni lebih dahulu daripada Nabi Ibrahim alaihi Jadi munasabahlah ayat Quran 65 ni cerita tentang kaum Ad selepas ayat yang 59 dalam siri yang lepas Allah Taala cerita tentang Nabi Nuh alaihi salam. Ha, wazkur wazkuru dalam ayat lain Allah kata wazkuru iz ja'alakum khulafa min ba'di nuh. Ingatlah Allah Taala jadi kamu itu pengganti penghuni bumi ini selepas daripada kaum nu. Jadi masa lepas ada taufan, mari Nabi Nuh hidup sekejap, lepas tu mati. Kemudian mari pula kaum Ad. Kata di uh, dalam riwayat Al-Kalbi dia kata inna adan kanu ashabu ausan ya'budunha. Allahu akbar. Puak-puak ni dia ada juga berhala yang dia sembah Semisal kaum Nabi Nuh Yang menyembah berhala Wuddan, Suwa, Yagus, Ya'ub, Nasra Anda dah maklumkan Kita dah baca dalam siri lepas Ini nama-nama Rajulun Salih Nama orang Salih di zaman tu Tapi oleh kerana dia dipuja oleh pengikut dia Akhirnya jadi berhala ha, Tanda pelajar berlakunya penyembahan berhala di atas dunia kenapa kerana alghulu fi hubb salihin kerana pengikut-pengikut ni melampau mengagung-agungkan memuja-muja orang-orang yang salah akhirnya jadi berhala na'uz Lepas padahal Nabi larang la tatruni kama ataratin nasara jangan melampau puji aku sebagaimana nasara puji Isa bin Maryam akhirnya jadinya tuhan ini bahaya ni Fattakhazu sanaman Puan-puan ini dia ada berhala nama dia Sumud Ada berhala nama Hatar Eh, jangan buah nama anak ni Hat Sumud Dengan Hatar Hatan nama berhala Maka Allah Ta'ala bagi kepada mereka Nabi Hud Daripada kabilah nama dia Al-Khulud Jadi Nabi Nuh, Nabi Hud ni Kabilah yang sederhana daripada kabail yang wujud pada masa itu wujud pada masa itu Allahu akbar di manakah tempat tinggal kaum Hud, di mana tanda belajar manaziluhum tempat tinggal mereka duduk di ahqaf nama satu tempat nama di al ahqaf ahqaf ini sempadan di antara Oman Oman negeri negara Oman hak pakai piah comel tu ah ha, tu nama dia piah Oman ni Oman ni sekarang ni sejak dulu lagi pun dia punya pegangan dia nama dia mazhab ibadi mazhab ibadi dia bukan ahli sunnah dia pecahan daripada puak-puak khawarij bahaya khawarij ni kalau dia janji dengan orang orang tak tunai kapih lalu ha, jangan duduk gora ha, ibadilah ni libra sikit lah, tidaklah macam dulu ibadil yang ori oh jangan gora duduk, duduk dia di antara Umar dengan Hadramaut di Yaman dekat dengan orang panggil Tarim sekarang ni ni Tarim ni Hadramaut dan juga sempadan dengan Arab Saudi dia panggil Rubu'ul Khali Al-Ahqaf ni makna Rubu'ul Khali bukit pasir saja luah pasir di situ Allahul Musta'an ha, jadi duduk jadi berhala-berhala dia tu nama sadak sumut hatar ini yang disebut dengan nama adanil ula ha. ada pun ad yang kedua ha, ini tanda ni fakta sejarah ad yang kedua mereka ini daripada penduduk Yaman daripada kahtan dengan sabak laqad kana lisaba'in ini sabak ya. Ini sabak ini dia panggil ad yang kedua. Hak ni ad ah, hak awal ni. Hak awal lagi Miko Ali sejarah ni kata lebih awal daripada Nabi Ibrahim lagi. Hmm. Wa tuzkar ad kaum ad ni tidak disebut fi ma siwa al-Quran dalam Quran yang sebut dia. Hmm. Maka Allah SWT hantar kepada mereka kaum ad itu nabi dia nama Hud. Nama Hud bin Shalih bin Arf Khashad bin Sam bin Nuh. tak jauh kan dia daripada Nabi Nuh tu. Berapa keturunan. Dan mereka ini diantara di antara orang yang sederhana pertengahan dalam kabilah-kabilah itu. Malangnya bila Nabi Hud mari fakazzabuhu. Tengok ni. Qala ya qaum ibudullah, eh puak-puak kaum aku. Ibudullah, sembah Allah Ta'ala Fakazabuhu hmm, Mereka uh, Dusta kepada Nabi Hud Bertambah-tambahlah pendustaan mereka Fa'amsakallahu anum qatar Allah Ta'ala tahan hujan Tiga tahun Tak turun Kemarau panah saja. Dia. dia tak turun hujan Negeri Yaman, negeri uh, Rubuk Al-Khali, ni kawasan Ahqaf, ni kawasan Bukit Pasir, tak ada pokok lagi panas Allahu Akbar Jadi manusia di sana apabila turunnya bala uh, Biasanya mereka ni akan hantar Sekumpulan ahli-ahli ibadat supaya pergi berdoa di Mekah nah, Dia tahu nak pergi doa Mekah Yang kapinya yang yang muslim yang pergi belakang nah, dia pakai pergi belakang Penduduk Mekah pada waktu itu di bawah pimpinan al Amaliq, Aulak an anak-anak Amalik bin Lawis bin Sam bin Nuh. Ketua dia nama Muawiyah bin Bakar. Ha dengar cerita lah. Jadi puak-puak ni ada 70 orang nak pergi Mekah. Tujuannya nak pergi berdoa supaya Allah hilangkan apa ni panas ni kemarau ini. di antara dalam romongnya tu ada nama dia Qail bin Anz Qail tu nama Qail bin Anz dan Marsad bin Sa'ad dalam tujuh puluh orang ni dua orang ni Islam pengikut Nabi Hud nama dia Qail Qaf Ya Lam Qail baca bagi atas jangan baca Qail bin Anas dengan Marsad bin Saad. Jadi bila mereka pergi ke Mekah, bapa-bapa dia telah, bapa-bapa Aq ah ni dia waris dia ada. Dia pergi menghadap Muawiyah bin Bakar, ketua Mekah yang duduk di luar tanah haram. Ah dia duduk di luar tanah haram sebab apa? Kebetulan dia pula waris dia. anak-anak dia juga, maka sibuklah sebulan dia duduk sana kerja dia malam-malam duk mabuk minum arak. Oh sudah kerja dalam. Jadi kaya dengan marsan Islam dia tak minum. Cuma macam mana dia kata lama duduk ni tak gi doa-doa pokok mabuk, mabuk di di luar tanah haram. Akhir sekali mereka berdua telah memperingatkan kedatangan mereka ni balof di apa ni di Aqah tu. Mun kita dak mari duk porpayapaya sini bila nak gi doa ya. Ha sudah lah. Dia pun ha dia kata kita mai kita nak pergi doa. Pakal lah marsat eh marsat kata tengok dengar ni. Pendakwah ni dia tak boleh rahsia selama-lama dia mesti zahirkan pegangan dia. Kata di marsat kepada geng dia 70 orang dia kata Allah Taala tidak terima doa kamu. Mari Mekah duk mabuk sini. Orang mari duk tawah mabuk kalau mu nak suruh Allah Taala terima doa kamu, nak suruh tu uji di Aqaf, hendaklah kamu bertaubat, kamu ikut ajaran Nabi Hud. Oh, sudahlah Faqalu li Muawiyah. Geng-geng mabuk ni ayat ke ketua dia Muawiyah bin Bakar, eh. Dua orang ni Marsad uh, jangan hantar dia dengan kail jangan buat lagi masuk Mekah mereka ni rupanya murtad ni dia pergi ikut Hud oh, jadi kalau ikut Nabi Hud tu kira murtad oh wa akbar jadi dua orang ni tak boleh masuk Mekah rezeki dia lah nak selamat faqala qail mereka pun tak lagi summa dakhalu Mekah masuk Mekah faqala qail Allah adan ma kunta tasqihim Ya Allah Ni hak dua Islam ni berdoa Berilah Siramilah bumi Kaum ak ni tu sebagaimana yang Engkau Menyerami bumi-bumi yang lain Dia doa Mari lalu awan tiga warna Eh hey, kalau kita kelih Kalau kita ada kamera masa tu HD pula tak Mesti comel di langit Berapa warna ada? Satu awan putih Satu lagi awan warna merah Satu lagi awan warna hitam summa so, nada munadi minas sama ya qail qail ikhtar li nafsika wa pilih. pilih apa ni pilih mun apa noh mana warna tu dia kata aku pilih hok hitam sebab so, hok hitam ni mesti air banyak ha oh, sedap dia Eh pada apalah. Tak ada gapo. Air awal hitam tu pu-pu abon -ah pakak duk tunggu ni. Ambil timba, ambil kendi, ambil baldi tunggu nak turun air. Haza mumtiruna. Tiba-tiba hok hitam tadi buka air. Angin yang panas yang telah membinasakan mereka ketika itu najahu dumal mu'minuna ma'amum. Nabi Hud selamat, puak dia mati habis. Fa atau Mekah, lepas tu Nabi Hud mari Mekah, dia pun tinggal di Mekah. Hmm, masya-Allah tabarakallah. Jadi kata ya Awakil maaf. Kalau kita tengok sini kata minhum qailu bin Anad wa Marsad. Hak Islamnya Marsad dah. Betul balik maklumat kita ni. Yang Islamnya dia kata Marsad ibnu Sa'al ladzi. Ah, oh. Dhamir itu balik pada seorang Alladhi kana yaktumu islamahu Yang islam siapa? Marsad ibnu Sa'ad Dia kata ni Tapi uh, okay. Baiklah Yang islamnya Marsad Dia ni hak Hak berda'wah Kau itu Geng-geng itu juga Tanda pelajar Fakta maklumat Zukirahud Fil Quran Sab'amarat Haa Tulis disebut nama Nabi Hud dalam Quran tujuh kali dalam suratul araf ayat 65 ni ayat kita baca ni wa ila adin akhahum Hudah ini yang pertama disebut dalam Quran Nabi Hud kemudian dalam surat Hud disebut berapa kali ayat 50 53 58 60 89 lima kali sebut wa fi suratis syuara disebut dalam ayat 124 bermakna Nabi Hud disebut dalam Quran sebanyak tujuh kali ha, tujuh kali wa zallah Hud salam Nabi Hud berterusan memberi amaran dakwah kepada kaum dia dan uh, itulah cerita Nabi Hud alaihi salam ajar ajak kepada tauhid puak-puak dia besar-besar belaka tak dengar kata Allah Taala hantar mari tujuh malam tujuh malam lapan hari ha oh, udara gelap tadi tujuh malam lapan hari duduk akhir sekali mati habis puak dia naudzubillah baiklah para jemaah sekalian dia duduk di bilad negeri dia negeri Hud ni duduk di mana di Hadramaut uh, Setelah matinya Papa Aad, Nabi Hud duduk di Hadramaut. Duduk di Madinah Tarim nama dia. Dekat dengan Wadi Barhud. Kono-kono Wadi Barhud inilah tempat ruh orang-orang jahat disombak dalam itu. Tapi cerita tu pelik. Cerita yang tidak sahih macam-macam cerita. Yang pentingnya diceritakan oleh pelajar-pelajar yang belajar di Yaman. Dia kata macam jadi satu agenda lah. Sekumpulan orang yang duduk di sana bila satu masa satu tahun dia akan pergi. Pakak pergi duduk kupo di kubur Nabi Hud. Ini yang kita bimbang. Takut-takut kita jadi rak hidup main gosok kubur dan sebagainya wal iaz billah. Gizarah tak apa. Dia ambil pengajaran tidak apa tapi takut pergi jadi satu pemujaan. Nauzubillah. Mai kita masuk ke tafsir kita. abila cerita ringkas cerita apa? Cerita kisah mukaddimah kepada sinopsis kepada kisah Nabi Hud AS. Ayat 365. Wa ila adin akhahum huda. Dan kepada kaum ad, kami mengutuskan saudara mereka Nabi Hud. Nabi Hud kata. Ya kaum. Wa'budullah. Ma lakum min ilahi negara. Musimu Allah tidak ada orang lain. Tidak ada Tuhan lain yang berhak di semua lain daripadanya. Afala tattaqun. Tidakkah kamu mahu bertakwa? Ha. Oh jawablah geng-geng pembesar-pembesar dia jawab. Dia kata apa? Qala al-mala'u kafaru min qaumihi inna lanaraka fi safaha wa inna lanadhunnuka min al-kadhibin. Ketua-ketua yang kafir dari kaumnya berkata. Haa, buah-buah kapi ni Ialah buah-buah besar je Apa dia kata? Hei Sesungguhnya kami Wahai Hud Nampak mu ni berada dalam kebodohan Lah Tu ya tuduhan-tuduhan orang dulu Kepada Nabi mereka Bodoh Bangang Tak uti bahasa Macam-macam Gila dan sungguhnya kami fikir engkau adalah dari orang-orang yang berdusta bohong tuduhan sama daripada nabi hu nabi nabi nuh sampai ke nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi hu jawab jawab dia ya. jangan tak jawab kita pendakwah ni jangan jangan lemah sangat orang kata kita tak jawab eh sekali-sekala kena jawab juga Nah, tapi bukan menjawab sentiasa ada kerja pula kitanya kau duduk jawab kerja eh Ha, pasal tu lah zaman kita hari ni kita pendakwah ni kita nyatakan yang benar kalau orang duduk komen apa di bawah di facebook kita tak duduk layar sangat lah menghabis masa nah, ha, menghabis masa ni sehari dua ni pula sibuk dengan duduk main jadi kata pula dah eh hey, macam-macam dunia nak kemat ni baru ni sibuk jadi orang tua ha. pakai habis orang muda tu muda-muda dia tukar muka jadi tua belakang tak lama berhenti sekejap ada seorang yang tulis Facebook dia mana-mana geng yang jadi tua tu mampu habis dah dia dia kata kata buat mun. dia suka jadi puak dia jangan dia layak kalau layak situ kebengongan pas kita jadi kita pun dakwah orang tua ni biarlah bercakap cara orang tua kita letak apa yang baik nasihat orang lain-lain tu jangan dilayak kalau layak penipal lah kita baik Nabi Hud jawab sekali-sekala dia kena jawab juga dalam isu besar kena jawab Isu remeh temeh biarkan. Nabi Huk, Nabi Hud kata. Qala ya qaumi laysa bi safaha. Nabi Hud menjawab, "Wahai kaumku, tidak ada padaku sebarang kebodohan. Mana aku bodoh? Allah Taala lantik aku jadi rasul. Eh hey, bodoh." Walakinni rasulun mir rabbil alamin tetapi aku adalah seorang rasul dari Tuhan sekalian alam ha, Aku ni rasul Bukan main-main Tak dengar kata aku, nyakikmu Ubaliukum risalati Rabbi Wa ha. ana lakum nasihun amin Tugas aku menyampaikan kepada kamu akan perintah-perintah Yang diutuskan oleh Tuhanku dan aku adalah pemberi nasihat yang amanah bagi kamu. Kerja aku nya bukan minta duitmu, bukan mari buat apa-apa yang kepada kamu tapi kerja aku menyampaikan risalah Allah dan juga sebagai pemberi nasihat. Dalam siri yang lepas kita dah bincang tentang berbeza di antara tabligh dengan nasihat. Ha nah, ingat. Dalam ni Hud kata aku rasul wa nasih tanda ni pelajar apa beza di antara rasul dengan nasih mana rasul ni kerja dia menyampaikan maknanya menyampaikan kepada umat apa yang wajib mereka buat dan apa yang mereka mesti tinggalkan itu dia panggil at-tabligh tapi ada penasihat kita nasihat supaya menggalakkan melakukan ketaatan dan kita minta supaya mereka tinggalkan maksiat ha, itu dia panggil nasihat ha, maka kita ni kena pakai dua-dua sebagai pendakwah kita kena ada dua uslub at-tabliq an-nasihah kena ada tabliq mana kita tuan kamu semua kena solat tak semaya berdosa bila berdosa tak taubat mengaka itu nasihat tuan-tuan kalau kita memperbanyakkan solat Solat sunat contohnya Banyakkan puasa Itu dia panggil nasihat Sedikit perbezaan Dalam ayat ni Dia kata apa Dua kan Ubaliukum risalat Mana tabliq Jawatan Nabi itu tabliq Wa analakum nasihun amin Sama juga Nabi Nabi Nuh Dalam sini lepas pun Ini juga jawapan dia Maknanya Nabi ini Min miskatin wahidah daripada sumber yang satu Allah azza wajalla belaka sebab itulah bahasa mereka sama ajaran yang mereka bawa juga sama Allahu akbar. Hmm. Qala al-mala' al-mala' di sini siapa dia? Kata di ulama tafsir ialah pembesar-pembesar uh, 'ad. Ha, pasal tu dia tak kata qala al-mala'u. Uh, e ada di kalangan mereka yang Islam ada yang mereka di Islam qala al mala'u alladhina kafaru berkatalah ketua-ketua yang kafir cuba tengok dalam surah surah Nabi Nuh malam tengok Nabi Nuh ini ini dia panggil ilmu tadabbur tanda ni para jemaah surah ayat 60 Allah kata qala al mala'u min qaumihi untuk Nabi Nuh Tuhan kata qala al mala'u min qaumihi ketua-ketua dari kaumnya berkata sebab ketua-ketua tu kafir belaka dari dalam kaum ini dalam kaum Nabi Hud ni qalal mala'u alladheena kafaru min qawmihi berkata ketua-ketua yang kafir daripada kaumnya kenapa Allah Taala tidak takmim di sini seperti dalam kaum Nabi Nuh kata di ulama tadabbur li anna uh, kaum Nabi Nuh kafir belaka tapi dalam kaum uh, uh, apa ni nabi hud ni li anna minhum man kana qad aman pembesar tapi beriman seperti marsad bin saad ha uh, marsad bin saad dia beriman tapi dia pembesar ad bila pecah rahsia bila dia berdakwah di mekah ha uh, baru kata, oh qail ketua ad uh, baru perasa dia kata marsad ni rupanya pun uh, pengikut hud ini kita pun ada juga kan dalam jawatan jawatan besar kerajaan tu orang-orang pendakwah-pendakwah tapi dia sembunyi bila ada peluang dia akan tonjolkan ini kita pun kena ambil lagu ni maka dalam ayat ini, ini dari sudut lataifut tafsir perbezaan di antara qala al mala'ul ladzina kafaru qala al mala'u min qaumihi dengan qala al mala'ul ladzina kafaru min qaumihi beza sebab hak tu total Hak ni ada di antara mereka ketua-ketua tu yang beriman. Jadi kita klauskan dia daripada duduk dalam kumpulan yang jahat ini. Ha. Cantik. Itu dia panggil ilmu tadabur. Kita perhati ayat-ayat ni memang akan ada ada apa? Ada perbezaan yang ketara. Setiap ayat yang mari dia ada benda-benda yang yang boleh diperhatikan ditadaburkan. Baik. Apa lagi? Tengok ayat 69. Awajibatum anja'akum zikrum min rabbikum ala rajulim minkum liunzirakum. Adakah kamu merasa ragu-ragu dan hairan tentang datanya kepada kamu nasihat pengajaran dari Tuhan kamu melalui seorang laki-laki dari golongan kamu? Merasa pelik Ya? Nasihat ini mari daripada anak anak plek. Oh. Untuk memberi peringatan kepada kamu, plek. Dan kenanglah tatkala Allah menjadikan kamu khalifah-khalifah pengganti penduduk bumi ini sesudah kaum Nabi Nuh dan Allah Taala telah uh, menambahkan kamu kelebihan dan kekuatan pada bentuk kejadian tubuh kamu, maka kenanglah akan nikmat-nikmat Allah supaya kamu berjaya Dalam ayat ini Nabi Hud Memperingatkan kaum dia Supaya ingat kita ni Tuhan buat besar ni Beza dengan kaum dulu kecil Kita ni berapa hasta panjang Seratus huh, ha, Seratus Nabi Adam enam puluh Dia pun ni seratus naik Besar Allahul musta'an Baik ريال قال الملأ الذين كفروا جاين جاين كابين قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين Eh dan yang kepala tak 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 kira kau orang. Mereka berkata, "Adakah engkau datang kepada kami supaya kami hanya menyembah Allah semata-mata?" Ni yang mengajak ah pelek, dan meninggalkan apa yang pernah disembah oleh datuk nenek kami, berhala-berhala kami kena tinggal. Kami tidak akan menurut, tak akan ikutmu. Tak usah duduk, ajaklah. Maka datangkanlah azab yang engkau janjikan kepada kami Jika betul Engkau dari orang yang benar hmm, Habis ya Ini lagi cabar Nabi pula dah Hud Kalau merasa membetul Hak mengajar ni Buat mari ya Buat mari azab Puah dah aku duduk main lagu ni Haa oh, main lagu mana Duduk main Apa ni Allah Tauhid mari ya qoyaz. Malah cakap banyak. Ah gitulah dia. Mana malas cakap banyak dah kita ni. Kalau merasa tu atar pagi azab pagi. Oh, ha habis cerita. Eh tengok ayat 21. Qala qad wa qalaykum mir rabbikum rijsu wa ghadab. Atujadilunani fi asma'in sammaitumuha antum Sammaitumuha antum wa aba'ukum Ma nazzalallahu biha min biha min sultan fa ta'ziru inni ma'akum minal muthzirin ha nak boleh pedahlah tu nabi Hud menjawab sesungguhnya telah tetap kamu akan ditimpa azab dan kemurkaan dari tuhanmu boleh adakah kamu hendak berbahas denganku mengenai nama-nama yang kamu yang hanya kamu dan nenek moyang kamu menamakannya tadi lah nama-nama game berhala dia tadi mu nak berlawan aku tetap berhala ah sedang Allah tidak sekali-kali menurunkan sebarang bukti yang membenarkannya maka tunggulah kedatangan azab itu hak meminta azab tu tunggu lah. sesungguhnya aku juga dari orang-orang yang turut menunggu bersama-sama kamu tanda pelajar dalam surah al-haqqah dalam surah al-haqqah ayat 6 hingga 8 Allah kata apa wa amma adu fa uhliku bi rihin sarsarin atiyah wa bu'ad Allah Ta'ala binasakan mereka dengan angin yang kencang sarsar -sar, mana angin bunyi wuuu itu kuat angin sakharaha alaihim sab'a layalin wa thamani wa thamaniyata ayyamin husuma husuma Oh, angin itu mali lapan hari 8 malam. Orang tujuh hari lapan malam. Orang tujuh hari lapan malam. ajazu nakhlin khawiyah. Mu tengok buah dia hari berge, lapan Kata Orang Kelantan hari habis seperti pokok tamar yang tercabut umbi dia. Ah, hari lapan Fahal tara lahum mim baqiyah. apa lagi hak tinggal, tak ada apa dah. Mati habis. Lepas tu Nabi Hud pun mari duduk di kampung ni setelah aman. Nah. Alhamdulillah. Cerita panjang, para jemaah boleh tengok dalam surah Al-Ahqaf yang telah kami uh, baca dalam awal PKP dulu dalam suratul Ahqaf di sana sudah kita bincang. Alhamdulillah. Jadi mereka berterusan di antara utu kerah kepala mereka ni duk sembah berhala tanda tiga penyakit besar kaum ad ibadatul awsan sembah berhala Wazul mulnas menzalimi orang wal igtiraru bil quwwati terpedaya dengan kekuatan besar tubuh badan dia akhir kali mati bergelimpangan macam pokok tamar terbalik Cabu um, cabuk umbi habislah cerita setelah selesai 7 hari 8 malam tengok ayat 72 Allah kata fa ajainahu wallazina ma'ahu bi rahmatim minna wa qatana dabiral ladzina kazzabu bi ayatina wa ma kanu mu'minin Maka kami selamatkan Hud dan orang-orang yang beriman bersert bersertanya dengan rahmat dari kami dan kami binasakan putuskan keturunan orang-orang yang mendustakan ayat-ayat kami dan mereka bukalah dari orang-orang yang beriman. Abilah dia kesimpulan daripada Fiqhul Hayah daripada kisah Nabi Hud ini yang pertama tanda pelajar. Daruratu tahalli bis sabri Kita bila kita belajar Nabi-Nabi semua sabar Sabar dalam dakwah Maka kita para pendakwah juga Kena bersifat sabar Di dalam menyampaikan Agama ini kepada manusia Sabar Sabar nak menyampaikan dakwah Satu Sabar menghadapi penentangan Eh kita duduk sini selesa kita di bandar ni nak pergi dakwah disambut oleh orang. Disediakan makanan, diberi duit minyak dan macam-macam lagi. Sahabat-sahabat kita pendakwah-pendakwah yang -pendakwah, masuk dalam pendalaman. Anda tengok kawan-kawan kita kereta 4 kali 4 dia terbalik dalam dalam dalam, dalam poni dalam hutan. Eh, hey, masya-Allah. Kelekak situ tak nak pergi buka kemah tidur tengah tengah hutan berani. Allah Taala beri pada mereka keselamatan insya-Allah. Dan Ha, jadi buah-buah dia ni besar. Ibnu Abbas kata panjang dia 100 hasta. Ada yang paling kenek dia 60 hasta. Ha. Yang kedua ha, para pendakwah apa-apa kafe ni bertambah-tambah duka cita dia bila Nabi Hud tak Terus pendakwah akhirnya mereka cabar supaya turunkan azab. Jadi bitulah kita ni pula gitu juga. Tak jaga dah Kita sini bukan cabar tu azab mencabar di mahkamah ha, kena. yang ketiga nabi-nabi ni -nabi biasa dihantar daripada kabilah dia, kaum, kaum dia juga supaya senen orang panggil mudah nak buat kira bahasa dipahami hmm. yang keempat, natijah daripada tamarut kerah kepala, mereka akan binasa kebinasaan itu tengok kategori kaum nabi Nuh dengan taufan kaum ak dengan angin sor-sorin atiyah angin yang kencang yang kelima biasanya nabi-nabi dan orang-orang yang beriman mereka ini akan mendapat kemenangan akan selamat daripada azab setelah binasanya semua kaum maka nabi akan bina balik dakwah dia dengan generasi baru tapi lama-lama-lama-lama jadi balik Allah hantar bagi nabi lain pula selepas daripada itu insya-Allah sebagaimana yang kita dah belajar kaum 'ad duduk di sebelah Yaman. Kita sambung lagi esok insya-Allah ayat yang ke-73 wa ila samud akhahum salihah kita beri pada kaum Samud. Kaum Samud duduk di mana, mana? Sebelah Syam. Di sekarang ni dia panggil Al-Hijr ataupun Madain Saleh. Kita jumpa dalam siri yang akan datang insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh